Bagi menyahut seruan kerajaan menjadikan Langkawi sebagai sebuah pulau rendah karbon pertama di Malaysia menjelang 2030, Lembaga Pembangunan Langkawi, LADA, menganjurkan Geopark Conservation Day GCD 2016. Inisiatif merupakan salah satu program kesedaran bagi mempertingkatkan kefahaman masyarakat mengenai kepentingan aktiviti konservasi kepada pulau legenda itu. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif LADA, Tan Sri Khalid Ramli, aktiviti konservasi perlu disertai oleh semua lapisan masyarakat agar matlamat untuk memberi kefahaman kepada masyarakat berjaya dicapai. Ini bersesuaian dengan kedudukan Langkawi terkenal dan menjadi tumpuan pelancong sebagai destinasi ekopelancongan yang ingin menikmati keindahan alam semula jadi. Umur kita di sini masih berhadapan dengan pelbagai. Geopark inilah merupakan satu produk yang utama. Dia menjadi, reserve ini menjadi nadi pada pembangunan dan pertumbuhan masyarakat di Langkawi ini khasnya. Sebab itu kita mengaturkan banyak program sekarang ini untuk meningkatkan penyertaan komuniti di sini secara inklusif dalam pembangunan kemajuan pelancongan di Langkawi pada masa sekarang. Beliau ditemui media selepas merasmikan majlis penutup Geopark Conservation Day di Taman Legenda Langkawi.